بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقلة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi wa aftah alayna bima'rifatil ilmi wa sahil akhlakona bil hilm, wajalna ja min man yastami'una al-qawla fayattabi'un ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma arina al-hakka wa wa rizukna tiba'ah wa arinal batila batila wa rizukna istinabah. Allahumma angfa'na bima alamtana wa alimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa huda amma Alhamdulillah hari ini insyaAllah kita akan menyambung kuliah duha bulanan. Eh, tiga kitab yang terhenti terakhir sekali pada bulan eh, November tahun lepas. Eh, kita skip eh, pada bulan Disember dan kita sambung semula pada bulan Januari 2024 ini dan kita mulai dengan kitab yang pertama ya yang mana saya sering ingatkanlah ya yang especially yang ikut melalui live ya yang ikut melalui Zoom insyaallah okey saja ya tapi yang ikut melalui live ni macam-macam ya, corak pemikiran mereka maka kalau yang sensitif dengan istilah wahabi ya tak suka bila kita sebut wahabi dinasihatkan supaya uh, skip ya uh, kitab yang pertama ni kerana mungkin menimbulkan rasa tidak selesa tapi kalau masih berfikiran terbuka, masih berdada lapang untuk memahami apakah isu berkaitan dengan wahabi, aa, boleh aa, tunggu dengan sabar mendengar huraian yang kita akan huraikan. Iaitu buku panduan berdebat dengan wahabi, ya, Hujjah Ahli Sunnah Wajamaah. Ya. Kalau ada yang datang komen dekat live Facebook ataupun TikTok, tak habis-habis wahabi, aa, itu ada peluang besar untuk di-ban lah sebab kita dah bagi dah bagi amaran awal ya kita dah bagi disclaimer awal uh, tapi masih follow dan masih bising macam-macam ha uh, tu kemungkinan kita akan tolong ban, ya supaya dia boleh hidup dengan aman ya uh, tapi yang masih terbuka untuk memahami isu Wahabi, boleh uh, follow uh, kita daripada kitab yang pertama lagi kita sampai ke muka 114 ya Surat 114, beberapa kaedah istimbat dan istidlal. Ya. Istimbat maknanya gali, keluarkan kefahaman daripada Quran dan hadis. Ya. Itu maksud istimbat. Ya. Istambata, istambitu, istimbaton. Ya. Kita, bukan kita lah sebenarnya. Ya. Para alim ulama mustahidin, mereka mengkaji isi kandungan Al-Quran. Mereka mengkaji hadis-hadis ya, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Daripada situlah mereka menggali hukum dan kefahaman. Itu namanya istimbat. Sementara istidlal, dia ada kaitan dengan perkataan dalil. Dalil ni adalah sesuatu yang menunjukkan kepada sesuatu yang lain. Ataupun dalam konteks uh, uh, hukum hakam yang membuktikan menjadi sandaran kepada hukum, eh, itu dalil. Sementara istidlal, daripada perkataan istadalla yastadillu, istidlalan, iaitu bagaimana teknik mengambil dalil. Ha, jadi dalil satu hal. Misalnya ramai orang tahu Quran dan hadis itu adalah dalil. Tapi ramai yang gagal untuk menggunakan istidlal yang betul. Untuk menggunakan sesuatu ayat suci Al-Quran atau hadis Nabi SAW untuk menunjukkan kepada natijah yang betul. Iaitu yang berlaku salah faham. Atau kita panggil dalam bahasa mudahnya salah tafsir ya, kepada ayat Quran. Salah tafsir kepada hadis Nabi SAW. Kerana istidlal dia tak betul. Cara pengambilan dalil. Bukan dalil tak betul. Ya, Quran hadis jelas betul. Tapi teknik istilah dia itu salah. Nah, ini contoh yang uh, jelas bagaimana uh, golongan Wahabi ini mereka bab istilah ni mereka gagal ya. Eh? Bab istimbat juga mereka gagal. Baik, pertama Hujah yang sering dikemukakan oleh golongan Wahabi ketika membinahkan, yakni membinah secara sesat. Ya. Eh? Yang ini pun satu benda yang uh, golongan Wahabi pun tidak faham bila mana dia jumpa dalam kitab-kitab uh, syafi'i misalnya. Ha, yang mengatakan bahawa sesuatu amalan itu bid'ah, dia excited, uh, tengok kata dia. Ha, ulama Syafi'i pun kata benda ni bid'ah. Ya, sedangkan, dia tidak menyedari bahawa selain daripada mereka, para alim ulama, bila menyebutkan bid'ah, belum tentu haram lagi. Ada kalanya bid'ah dengan makna dilarang, ada kalanya bid'ah dengan makna makruh, ada kalanya bid'ah dengan makna harus. Bahkan ada bid'ah yang sunat, dan ada bid'ah yang wajib. Jadi, semata-mata, ulama-ulama menyebut satu perkara yang telah bidah itu hanya menunjukkan perkara itu baharu. Ha, tapi hukum nanti tengok kalau dia kata bidah munkarah misalnya bidah yang munkar, ha, itu mengindikasikan makruh ataupun haram. Ha, ataupun uh, dia mengatakan uh, uh, bid ah bidah tapi harus, ha, itu lain. Ya, berbeza kalau dengan Wahabi bila dia membid'ahkan tu maksud dia bidah yang sesat, bidah yang haram. Ah ha, selalunya mereka berkata perkara itu tidak pernah dilakukan oleh Nabi SAW dan para sahabat. Ha, jadi ini alasan yang digunakan untuk melarang. Ya, kerana kata dia, Nabi dan sahabat pun tak pernah buat. Dan dia tambah lagi. Ha, sekiranya perkara itu baik, nescaya Nabi SAW dan para sahabat terlebih dahulu melakukannya daripada kita. bila Nabi SAW dan para sahabat tak buat, ha, jadi itulah dalil atau bukti ya, bahawa perbuatan itu tidak baik. Ha, jadi ini istimbat yang yang salah ya. Ini teknik istilal yang tidak betul kerana atarku At la yang hukma. Semata-mata satu perbuatan itu ditinggalkan oleh Rasulullah SAW ataupun oleh para sahabat itu tidak menetijahkan hukum. Dan dalam kaedah yang hampir sama atarku At la yang tadi atahrim. Semata-mata Nabi SAW meninggalkan sesuatu perbuatan tidak memastikan keharamannya. Bahkan sebagaimana yang mungkin kita pernah sebut eh, berkali-kali sebelum ini, mengharamkan sesuatu perbuatan semata-mata kerana ianya tidak dilakukan eh, oleh Rasulullah SAW, itu sebenarnya bercanggah dengan ayat suci Al-Quran, bercanggah dengan uh, hadis, dan bercanggah dengan ilmu usul fiqh. Eh. Bercanggah dengan ayat suci Al-Quran, misalnya firman Allah Ta'ala, Allah berfirman, وَمَا Rasulu الرَّسُولُ فَخُزُوهُ وَمَا نَحَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا apa yang dibawa kepada kamu oleh Rasul, hendaklah kamu ambil, yang kita kamu terima. Dan apa yang Rasul larang kamu daripada melakukannya, hendaklah kamu berhenti. Ha, jadi, keywordnya, وَمَا nahakum. Apa yang bagi dia larang. bukan, وَمَا لَمْ يَفْعَلْهُ Apa yang bagi dia tak buat. Jadi, golongan ini, dia memandai-mandai menambah sesuatu yang tidak ditetapkan oleh Al-Quran. Jadi, Al-Quran menetapkan kalau Nabi larang, dah, jangan buat lagi. Ha, dia kata tak tak bukan yang nabi larang saja ya yang nabi tak buat pun dah kita tak boleh buat ini kan satu bentuk bid'ah sebenarnya ini bid'ah yang sayyi'ah ini bid'ah yang buruk dan bercanggah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi dia bersabda idza nahaitukum an shay'in fajtani bu apabila aku telah melarang kamu daripada sesuatu perbuatan hendaklah kamu jauhi perbuatan yang dilarang itu ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak bersabda idza lam af'al shay'an fajtani Apabila aku tak buat satu perkara, hendaklah kamu jauhi. Ha, jadi sebab tu, mereka selalunya uh, menggelupur lah. Eh, kalau kita kata uh, bid'ah Hasanah tu adalah sunnah, mereka sangat-sangat tak boleh terima. Kerana mereka tidak faham konsep bid'ah Hasanah ni adalah perkara baru yang tidak bercanggah dengan syarak. Maka, kenapa kita kata sunnah? Kerana Nabi SAW sendiri mengiktiraf. Sunnah ini termasuk pengiktirafan. Ha, misalnya, apabila satu orang imam eh, di Masjid Qubat, yang sentiasa mengekali membaca suratul ikhlas iaitu yakni surah surah kul huwallahu ahad dalam setiap rakaat solat misalnya dia solat subuh pagi tadi dia baca uh, Fatihah kemudian dia baca kul huwallahu ahad sampai habis kemudian katakan dia baca surah wadduha sampai selesai kemudian dia rokok rakaat kedua dia baca Fatihah kemudian dia baca kul huwallahu lagi kemudian dia baca katakan alam nasrah kemudian dia rokok jadi perbuatan ini tidak dilakukan oleh Nabi SAW. Tapi apabila diadukan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi Sallam tidak terus mengatakan ini haram kerana kamu imam dah buat satu benda yang saya tak buat sebagaimana yang didakwa oleh kalangan wahabi asal Nabi tak buat dia maka haram tidak ha, tetapi apa yang berlaku adalah Nabi Sallam bertanya dahulu kepada orang imam tersebut apa sebab imam tak nak ikut cadangan daripada makmum makmum mencadangkan supaya imam pilih satu saja sama ada imam pilih untuk baca kuhullah tak perlu lagi baca surah atau imam sekadar membaca surah ha, tidak perlu dikapulkan dengan kulhu Allah. Ha, jadi kenapa imam tak nak ikut cadangan tersebut? Lalu dia menerangkan kerana dia kasih kepada suratul ikhlas. Jadi pertama aa, tidak memang tidak ada larangan mengatakan tidak boleh aa, baca kulhu Allah berulang-ulang ya, walaupun Nabi Sallam tak lakukan, tapi juga tidak melarang ha, membaca surah yang sama pada rakaat yang berbeza. Yang kedua dorongan, ya, dorongan kenapa beliau membaca Uh, Kulu Allah pada setiap rakaat juga adalah satu dorongan yang tidak bercanggah dengan syarak iaitu didorong oleh rasa kasih kepada suratul ikhlas. Uh, jadi kasih kepada ayat Quran ini uh, selari dengan uh, syarak. Ada ha, ada dah yang marah. Cik Nirza dah marah dah. Pendusta mulut tiada lain, tiada bukan suka melabel orang wahabi. Tak ada label siapa wahabi pun. Uh, mungkin dia masuk lambat. Ya. Tak masuk tu biadab. Ya. Tak ada adab. Masuk lambat. Lepas tu komplain macam-macam. Ya untuk Cik Neza boleh leave saja uh, live kita sebab kita dah bagi warning tadi uh, untuk kitab pertama ni memang tajuk dia Wahabi ha, tak ada sesiapa pun yang dilabelkan Wahabi di sini ya, yeah? ha, kalau Cik Neza perasan Wahabi tu nasib lah kan? Um, mesti ada sebab lah sampai terasa Wahabi tu ha, tapi kita tak melabelkan sesiapa di sini Wahabi kita cuma nak terangkan kesalahan-kesalahan golongan -kesalahan Wahabi ni supaya dijauhi ya, oleh umat Islam itu saja Ha, tak perlu nak komen macam-macam ya. Ada masa nanti saya ban dia Cik Nirza ni. Baik. Kita teruskan. Terpandang ya, bahasa saya malas nak tengok komen-komen dekat TikTok ni macam-macam ya. Nah, tapi terpandang tadi kita ulang baliklah ya. Kitab pertama ni yang kepanasan dengan sebut Wahabi tak digalakkan untuk ikut ya. Nah, nanti kalau nak ikut juga boleh ya. Kitab kedua atau kitab ketiga ni mungkin kemungkinan kita tak sebut Wahabi. Tapi kitab ni tak bolehlah memang buku panduan berdebat dengan Wahabi. Nah, jadi tak perlu kepanasan sangat ya. Pasang aircon ke, minum air ke, apa, selawat banyak-banyak. Baik, so kita teruskan ya. Jadi, semata-mata Nabi SAW tidak melakukan satu satu per perbuatan, tidak memastikan bahawa perbuatan itu haram, ini sunnah Nabi sendiri. Dia fahami daripada sunnah Nabi sendiri. Kerana kalau betul lah dakwaan ya, bila Nabi tak buat maka haram, betul lah Nabi SAW melarang. Kerana kewajipan seorang Rasul adalah tabligh itu sifat yang wajib bagi seorang rasul ya seorang rasul itu mustahil menyembunyikan oh, rupanya pembataan itu haram tiba-tiba nabi tak larang bahkan sebaliknya nabi memuji ya nabi bersabda hubbuka iyaha adkhalakal -ad jannah kasih kamu kepada suatu ikhlas itu itu akan memasukkan kamu ke dalam syurga Allah jadi orang yang anti bidah hasanah sebenarnya mereka anti kepada sunnah Nabi SAW. Kerana bagi dia sendiri tidak melarang sesuatu perbuatan. Hanya semata-mata kerana bagi dia tak buat. Ha, tapi kalau perbuatan itu ada elemen yang tak selari dengan sunnah. Misalnya ha, ada tiga orang yang ha, mendakwa ada seorang tu dia nak semayang. Ha, tak mahu tidur kerana rasa kalau semayang tidur tu sikit. Ha, nak puasa tak mahu berbuka. Kalau, kalau puasa masih berbuka itu masih ha, tak cukup. Uh, ada yang mendakwa tak nak berkahwin kerana merasakan kalau berkahwin itu itu tidak cukup mengamalkan agama jadi ini ada elemen yang bercanggah dengan sunnah bukan kuasanya yang bercanggah dengan sunnah bukan solatnya yang bercanggah dengan sunnah bahkan kalau ada orang kebetulan tak kahwin pun tak ada masalah, ya? Eh, mungkin dia tidak ada keperluan ataupun tidak ada kemampuan untuk kahwin tapi tiga orang ni menganggap seolah-olah itu yang lebih baik daripada yang diamalkan oleh Nabi SAW kesalahannya di situ Nabi SAW lalu menegaskan ini akkakum ataupun akhsyakum aku ialah yang paling bertakwa yang paling takut kepada Allah. Jadi jangan kamu menyangkakan bahawa uh, yang aku buat itu sudah uh, tidak memadai. Kan Nabi SAW alaihi ditekankan bagi dia, dia solat dan ada masanya bagi dia tidur. Uh, dan bagi dia puasa dan ada masanya bagi dia berbuka. Uh, dan ada masa dan bagi dia memang berkahwin. Uh, jadi yang yang demikian Terus Nabi SAW komplain, ya, Nabi tegur kerana inisiatif atau inovasi daripada orang itu bercanggah dengan uh, prinsip yang ada dalam Islam. Tapi dalam kes tadi orang itu me mengulang-ulang membaca Suratul Ikhlas, didorong oleh rasa kasih kepada Suratul Ikhlas itu tidak bercanggah dengan syarak. Lalu diiktiraf ya, oleh Nabi uh, Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, kita lihat apa yang tertulis di kitab ini ya. Hmm. Jawapan. Ketika Nabi SAW tidak melakukan sesuatu perkara, dalam istilah ilmu usul fiqh, eh, disebut sebagai At-Tarku. Ya, jadi, bila Nabi SAW meninggalkan satu perbuatan, Nabi tak buat, maka mengandungi beberapa ke kemungkinan eh, selain daripada tahrim. Mana kemungkinan Nabi SAW tak buat kerana haram? Misalnya Nabi SAW tidak minum arak. Dan memang minum arak itu haram. Ha, jadi, Kemungkinan haram tu ada tapi tak dipastikan. Tidak boleh semata-mata kerana Nabi Sallam tak buat, ah confirm haram tidak. terdapat beberapa kemungkinan kenapa Nabi Sallam tidak melakukan satu perkara. Antaranya kerana mungkin kerana Nabi Sallam tidak biasa. Nah, ini misalnya berlaku dalam uh, kes makan daging dob ya. Ha, ketika dihidang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam masakan daging dob dan memang Nabi Sallam pada ketika itu hampir ya, ingin memakannya lalu apabila diberitahu bahawa itu adalah daging dob Nabi SAW tak jadi ya, tak jadi makan. Jadi bila Nabi SAW tak jadi makan, mungkin kita tengok sebentar lalu sepertinya haram. Kalau tak haram, kenapa Nabi SAW dah memang nak makan, diberitahu daging tak, tak jadi makan. Tapi rupanya bukan haram, terbukti apabila ada sahabat Nabi, kalau tidak silap saya, Sayyidina Khalid bin Al-Walid, radhiyallahu anhu meminta ya, kalau Rasulullah tak nak bagi saya lah makan dan Nabi Nabi benarkan. Ha, tak mungkinlah Nabi sallallahu benarkan sahabat makan benda yang haram. Ha, habis, kenapa Nabi Salam sendiri tak makan? Ha, itu yang itu tidak biasa. Ya. Makan daging daub ni bukan satu kebiasaan. Di tempat Nabi Wasallam. maka tidak timbul selera. Ya. Mungkin ada rasa tak berselera lah ya, untuk makan daging daub. Nah, kita sendiri pun, misalnya kalau di-offer di daging daub, fikir banyak kali juga, biar betul lah nak makan daging daub. Jangan kata daging daub ya. Uh, apa lagi yang kita tempat kita ni? Daging... Apa? Uh, tenggiling ya. Macam-macam lah yang exotic-exotic sikit. Eh. Telur penyu misalnya orang pun tak makan. Tak semua orang makan. Daging eh. arna pun tak semua orang makan. Tak biasa. Ha, kalau ada biasa lain. Atau kerana lupa. Eh, misalnya Nabi SAW eh, pernah lupa dua rakaat solat asar. Eh, bukan kerana eh, dua rakaat itu sudah mansuh misalnya. Tapi kerana bagi Nabi SAW lupa. Eh. Cuma kita kena ingatlah ya lupanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bukanlah macam kita ni ya lupa rakaat tu kerana lalai dengan dunia tetapi lupanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang bilangan rakaat itu kerana asyik dengan syuhud ya, kepada zikrullah ya, mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala ya, yang penting ditinggalkan itu bukan kerana haram tidak atau kerana mungkin satu benda yang tidak difikirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, misalnya uh, berkhutbah di atas mihrab ya, asalnya Nabi SAW tidak berkhutbah di atas mihrab bagi Nabi SAW hanya berhutbah di, di, tunggul pohon tamar saja. Uh, sudah berpegang dengan pelepah tamar yang ada di situ. Tapi bila ada orang buat mimbar dan hadiahkan kepada Nabi SAW, bagi dia tak kata, ah, ni saya tak pernah berhutbah atas mimbar, tak boleh. Tidak. Nabi SAW menerima sahaja inisiatif itu tidak bercanggah dengan syarong. Dan bahkan bagus lah kerana khatib bila ada atas mimbar lebih apa visible dan dia punya suara pun lebih dapat sampai kepada jamaah jadi boleh jadi kerana tak biasa boleh jadi kerana lupa boleh jadi kerana tidak terfikir untuk melakukannya ataupun boleh jadi kerana bimbang perkara tersebut difadukan ke atas umat sehingga membebankan umat. Ha, misalnya, sedia maklum, ramai yang tahu tentang kisah solat tarawih. Kan kita selalu bila masuk bulan Ramadan kita ada azam untuk tahun ini <coughs> saya nak salat tarawih full di masjid tak mau skip tak mau tinggal. Padahal itu bukan satu yang dilakukan oleh Nabi SAW. Baginda tidak salat tarawih penuh di masjid. Dalam riwayat hadis Nabi SAW sembahyang tarawih di masjid satu malam lalu diikuti oleh para sahabat. Bila masuk malam yang kedua Nabi SAW sembahyang tarawih di masjid lebih ramai sahabat yang ikut berjemaah dengan baginda bila masuk malam yang ketiga atau mungkin malam yang keempat, Nabi SAW dah tak keluar walaupun sahabat tunggu di masjid. Ha, kalau orang yang pernah pergi ke masjid Nabawi boleh boleh bayangkanlah ya. Makam Nabi SAW itu adalah rumah Nabi. Ha, ha, yang dikatakan apa tu? Raudah itu adalah masjid. Jadi keluarnya Nabi SAW dari rumah ke masjid itu sangat dekat. Ha, jadi Nabi SAW perasan ada sahabat tunggu di luar sana, di dalam masjid untuk solat tapi baginda tidak keluar. Ha, lalu besoknya Nabi Sallam menerangkan bahawa bukan yang baginda tak perasan tetapi baginda Sallam tak mahu sampai diwajibkan solat itu ke atas umat nanti akan membebankan. Jadi bukanlah berarti kita nak ikut sunnah Nabi maka kita pun sembahyang terawih di masjid hanya dua malam atau tiga malam lepas itu malam yang lain kita dah tak sembahyang terawih di masjid. Tidak. Yang melakukan solat terawih di masjid dari awal Ramadan hingga akhir Ramadan itu sebenarnya tidak melakukan satu perkara yang haram ya, walaupun itu tidak dilakukan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ataupun kerana perkara itu sudah termasuk dalam dalam keumuman ayat Quran ataupun hadis-hadis yang umum atau kemungkinan-kemungkinan yang lain yang menafikan tidak semestinya bila nabi SAW tak buat maka menjadi haram sebagaimana yang diwar-warkan oleh golongan wahabi jadi hanya oleh itu jelas bahawa tidak mungkin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam boleh melakukan semua perkara yang dianjurkan eh, kerana bagi dia pun ada tugas berdakwah, tugas kemasyarakatan dan juga kenegaraan. Jadi tidak semua perkara yang dibenarkan itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan buat. Ha, jadi hanya disebabkan Nabi Sallam tidak melakukan perkara tersebut, maka perkara itu diharamkan oleh golongan Wahabi. Ini adalah istimbat cara mengeluarkan hukum yang pelik. Demikian juga ketika para ulama salaf ha, tidak melakukan sesuatu perkara. Ha, misalnya kan, e, golongan wahabi ini suka membid'ah sesatkan Sambutan Malidur Rasul. Alasannya, kerana kata dia, e, Nabi SAW e, tak buat. Khulafat Arshidin tak buat. Kalaulah Sambutan Malidur Rasul itu baik, Nisaya mereka dah buat. Bukan begitu cara istimbadnya. E, kerana itu bukan sikap Nabi SAW dan para sahabat. Nabi Sallam dan para sahabat tidak melarang satu perbuatan hanya kerana mereka tidak melakukannya. jadi apabila berlakunya sambutan Maulidur Rasul, sambutan Maulidur Rasul itu hendaklah ditimbang dengan neraca hukum. Iaitu ditengok dengan ayat suci Al-Quran, adakah bercanggah. Ditengok dengan hadis-hadis Nabi SAW, adakah bertentangan. Ditengok dengan ijma' ulama' adakah melanggar ijma'. Ditengok dengan jalan qiyas, adakah disokong oleh qiyas dan sebagainya. Barulah dibuat satu Uh, hukum apakah hukum menyambut maulid rasul bukan oh, oh khulafa ar-rashidin tak buat maka samaulul rasul ni haram tidak tidak ada kaedah demikian itu tidak ilmiah uh, jadi saya bagi contoh misalnya maulid rasul nak tahu haram tak haram kita kena tengok dulu uh, tujuan dan juga uh, cara ianya dilakukan uh, tujuan adalah untuk mengingati ya, hari kelahiran nabi sallallahu alaihi wasallam Uh, dan seterusnya tentulah untuk mengingati kepada Nabi SAW dan mengasihi kepada baginda. Jadi tujuan tidak masalah. Uh, cara bagaimana? Uh, cara kita katalah for the sake of argument, eh, kalau memang cara itu bercanggah dengan syarok, uh, diadakan misalnya pertandingan uh, ratu cantik maknya, pakaian renang, sempena maulidur rasul. Ya jelas itu, bid'ah uh, yang sayi'ah. Kerana niat saja tidak memadai. Oh, saya buat ni kerana nak, nak mengingatkan orang kepada Uh, apa, hari kelahiran Nabi Sallam, yeah, dia tidak bagi satu justifikasi uh, kerana cara kamu tu cara yang bercanggah dengan syarong. ini for the sake of argument, saya kata sebab sepanjang saya hidup 55 tahun ni, uh, tak jumpa lagi lah uh, orang buat uh, pertandingan maknyah ratu cantik maknyah, sempena malu Rasul tak jumpa uh, dan, ataupun uh, program uh, tali menari minuman keras uh, sempena malu Rasul tak jumpa Uh, tapi for the sake of agreement kalau memang ada maka itu jelas bidah yang sayyiah dan juga dolalah perkara yang haram kerana bercanggah dengan syarak. Tetapi yang kita perhatikan yang dilakukan oleh umat Islam adalah ceramah maulid. Ceramah maulid ini kebanyakannya dalam bentuk tausiah bagi peringatan, tazkirah dan tausiah dan tazkirah ini termasuk perkara yang disuruh oleh syarak bahkan uh, wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bisab itu ciri-ciri orang yang beriman. Dan uh, diperintahkan kepada kita untuk memberi tazkirah peringatan. Fadhakir. Fa'inna zikra tanfa'ul mu'minin. Bagilah tazkirah. Bagilah peringatan. Uh, kerana itu memberi manfaat ya, kepada orang-orang mukmin. Jadi, ceramah maulid selagi dengan syarak. Bahkan konsep maulid itu sendiri ada dicontohkan ya, oleh Nabi SAW. Konsep meraihkan hari kelahiran itu Iaitu apabila Nabi SAW ditanya oleh para sahabat Kenapakah baginda SAW rajin berpuasa pada hari Isnin bagi Nabi SAW menerangkan Zaka Yaumun Wulitu Fihi Kerana hari Isnin itulah hari saya dilahirkan Jadi uh, uh, kita lihat di situ uh, Konsep meraihkan hari lahir itu dicontohkan eh, oleh Nabi SAW Cuma cara sahaja ya. Ha, kalau kita puasa hari Isnin itu jelas tidak ada pertikaian eh. Tapi bila kita buat ceramah maulid uh, Adalah uh, Golongan wahabi yang komplain nah, Tapi katanya Wallahu lah, uh, Kalau ustaz-ustaz yang, yang Menyokong fahaman wahabi pun Kalau dijemput ceramah maulid dia pergi juga uh, Sebab katanya kalau ceramah maulid itu Sampulnya lebih tebal berbanding dengan Kuliah-kuliah lain uh, Jadi ceramah maulid Tapi membilahkan maulid eh. uh, Pelik tapi uh, secara asasnya, tak ada masalah. Ha, selagi mana dalam konteksnya adalah tausiah, tazkirah, menjamu makan juga adalah tuntutan agama. Ha, jamu, jamuan makan sebelum madu rasul tak ada masalah. Kadang-kadang bersama bersabda, afsyu salam, sembahkan salam, wa'atimu ta'am dan jamulah makan. Wa salubillahi l-wanna Dan solat pada waktu malam, hal keadaan orang sedang tidur, yang ini solat tahajud. Jadi, ini antara surahan syarak. Jadi jamu makan tu kan bebas. Nak jamu makan pagi, petang, malam, lah Asalkan makanan yang halal. Nak jamu makan kerana naik pangkat, jamu makan kerana gembira dapat anak, jamu makan kerana uh, masuk rumah baru. Atau saja-saja nak jamu orang makan pun boleh. Jamu makan sempena hari jadi kita, jamu makan sempena hari jadi isteri. Tak ada masalah. Jadi takkanlah jamu makan sempena hari jadi Nabi SAW tiba-tiba menjadi sebab satu orang itu berdosa dan masuk neraka. Kalau jamu makan itu sendiri adalah tuntutan syarak. Ha, selawat, hmm, qasidah harus. Ha, kalau kecuali kalau liriknya itu lirik yang haram jadi haram. Tapi qasidah maulid kan, liriknya memuji-muji Nabi SAW. Dan memang kita itu selayaknya memuji Nabi SAW. Kerana Allah Ta'ala sendiri memuji kepada Nabi SAW. Inna ka'ala'ala khulukin azim. Allah puji Nabi. Apa masalah kalau kita memuji Nabi? Kemudian yang mungkin yang nampak uh, uh, orang orang tersebut ini adalah Berarak, Uh, Perarahkan Madu Rasul. Jadi, perarahkan ini adalah uh, satu istilah merujuk apabila manusia itu berjalan beramai-ramai. Ya. Uh, kita bagi ber berarak Maka hukum berjalan ramai-ramai asalnya harus dibenarkan. Uh, boleh berubahlah. Uh, kalau perarahkan menyokong LGBT, ia jelas haram. Uh, tapi kalau perarahkan maulid, tengoklah cara macam mana adakah aa, sampai mendedahkan aurat adakah sampai me mengganggu lalu lintas dan sebagainya nah tapi setahu kita semasa madu Rasul secara umumnya dilakukan secara tertib Pesertanya menentuk aurat dan juga jalannya telah ditetapkan ada ada pengawalan lalu lintas dan sebagainya maka masih lagi kita masuk dalam perkara yang dibenarkan ini contoh eh, yang kita terperangkap dengan kesempitan eh, kebekuan eh, golongan ini dalam memahami hukum ini istimbat yang sangat pelik Demikian juga ketika para ulama salaf tidak melakukan sesuatu perkara, itu disebabkan beberapa kemungkinan. Bukan kerana tak buat dia otomatik haram. Mungkin disebabkan mereka tidak melakukannya kerana kebetulan sahaja. Memang tidak ada satu apa tu, kehendak untuk melakukannya. Tidak ada satu keperluan untuk melakukannya. mungkin juga kerana menganggapnya tidak boleh atau menganggapnya boleh. Tetapi ada yang lebih abdol. jadi boleh jadi juga kerana menganggapnya haram. Ha kerana bila ditinggalkan tidak semestinya haram tapi tidak semestinya tidak haram. Ha tapi semata-mata tak buat terus dikatakan confirm haram tidak tidak betul. Ha boleh jadi kalau menganggapnya haram misalnya ataupun menganggapnya harus tapi dia tidak tidak, tidak buat, Kerana ada yang lebih afdal. Ha maka mereka melakukan perkara yang lebih afdal dan beberapa kemungkinan yang lain. Jika demikian, at-tarku iaitu semata-mata tidak melakukan satu perbuatan tidak boleh dijadikan dalil keharaman. Kerana uh, kaedah yang lain mengatakan ma dakhalahu ihtimalu saqata bihil istidlalu. Apa yang sesuatu telah masuk kemungkinan begini, kemungkinan begitu, maka gugurlah mengambil dalil dengannya. Tak bolehlah kita nak ambil dalil sebab tak tak pasti. Uh, nak ambil jadikan oh ni sahabat tak buat haram kita sama oleh Rasul alasan sahabat pun tak buat sahabat tak buat tu kenapa adakah kerana haram Adakah kerana mereka tak terfikir nak melakukannya? Adakah kerana mereka ada banyak lagi perkara lain yang mereka beri tumpuan dengan jihadnya, dengan apa dan sebagainya? Ha, jadi, ada pelbagai kemungkinan ini menggugurkan perkara itu daripada menjadi dalil. Ya. Oleh kerana itulah, Al-Ibam Musyafiq Ramallahu mengatakan, Kullu ma lahu mustanadun minasyari'i, falaisa bibid'atin walau lam yakmal bihis salaf setiap perkara yang baginya tu ada sandaran dalam syarak macam yang kita huraikan isu Maulid Rasul tadi maka sebenarnya bukanlah bidah yang sesat ya? walaupun generasi salaf tidak mengamalkannya jadi wahabi pula yang lebih-lebih oh ini haram sebab salaf tidak buat tidak demikian jadi perlu diketahui bahawa ada satu lagi kaedah usul fiqh at-tarku atau tarku, at -tarku syai' la yadullu ala man ihi ya tarku syai' Layar dulu alaman ihi. Semata-mata Nabi saw atau Salafus Soleh meninggalkan sesuatu perkara itu tidak menunjukkan bahawa perkara itu dilarang. Baik, atarku yang dimaksudkan adalah ketika Nabi saw tidak melakukan sesuatu perkara atau ulama salaf tidak melakukannya. Itu maksud atarku di sini ya. atau ulama salaf tidak melakukannya. Sekiranya tidak ada hadis atau asar yang menunjukkan perkara tersebut haram atau makruh, maka ia masih boleh dilakukan. Sebab itu kita kata atar at kula ya la yaktadi at-tahrim tadi. Semata-mata Nabi Sallam meninggalkan sesuatu perbuatan itu tidak menunjukkan bahawa perbuatan itu haram. Ada pula yang, yang mengganggu ni. Oh, tak ada kelebihan sam, langsung pun sambut maulid. Tak payah sambut maulid. Aku suka hati hang lah. Hang punya maulid sendiri, hang sambut. Ha, bersedih hang, hang pandai sambut. Bersedih anak beranak, hang, hang sambut. Bersedih Sultan Agung, kita cuti. Ha, bersedih Nabi, hang kata tak ada pedah. Ha, memang hang hidup pun tak ada pedah aku dah rasa lah. Ha, elok meninggal orang macam ni. Dia masuk dalam kuliah bukan dia nak ambil faham. Dia nak mengganggu lah. Hmm. Ada pula sambut maulid Nabi tak ada faedah. Sekian ramai ulama buat kerja tak ada faedah lah. Hang seorang pandai buat kerja ada faedah. Baik. Jadi, atarku At sahaja tidak menunjukkan keharaman sesuatu perkara tersebut. Atarku At sahaja jika tidak disertai dengan nas yang menunjukkan bahawa ijian dilarang, maka ia tidak boleh dijadikan dalil untuk mengharamkan sesuatu perkara ya jelaslah bahawa sesuatu perkara itu dilarang tidak boleh difahami daripada atarku semata-mata bahkan kalau kita lihat indikasi keharaman sesuatu perkara itu misalnya adalah dengan ada sirotun nahi ada larangan ada la, la nahi ya jangan maksudnya jangan buat wala taqrabuz zina jangan hampiri zina itu menunjukkan haram Ha, tapi tak tahulah ada orang kata tak boleh pula tangkap orang khalwat mengganggu privasi. Bukan masalah privasi. Masalahnya bila pihak pemerintah dapat laporan uh, berlaku uh, khalwat dalam bentuk bersunyi-sunyi lelaki dan wanita itu termasuk menghampiri zina. Maka kewajipan pemerintah adalah mencegah. Ha, bukan sahaja-sahaja tengok rumah tertutup, kita pergi lapan jat intai nak tengok ada rembat maksiat. Itu memang dilarang. Tajasus macam itu tapi ini kan dapat laporan ada orang nampak ada saksi nampak jadi pihak pemerintah wajiblah untuk mencegah daripada kemukaran mana tahu kata mah pelizina haram sebab dalam Quran sebut wala la itu maknanya jangan ataupun mungkin juga memang disebut haram terus inna maharama a inna harama alaikumul maitah Hanya -hanya diharamkan ke atas kamu itu bangkai ya dia makan bangkai diharamkan ya, Karena kerana memang disebut haram Ha, dan ada banyak juga tak dikatakan jangan, tak dikatakan haram, tapi difahami haram kerana disebut dalam bentuk yang keji. Dikeji. Ha. Misalnya, Man Rosha Falaisa Minna. Bahkan siapa yang menipu, dia bukan daripada golongan kami. Walaupun Nabi SAW tak kata jangan menipu. Walaupun Nabi SAW tak bersabda uh, apa itu menipu tu haram. Tapi memang difahami itu adalah satu bentuk kejian. Nah, bila Nabi SAW bersabda yang bermaksud, mana siapa yang menipu bukan daripada golongan kami, ha, maka dapat difahami daripada zammul fi'li. Di keji perbuatan itu adalah perbuatan itu adalah haram. Atau dijanjikan dalam neraka misalnya. Siapa yang buat satu perkara, Allah akan masukkan di dalam neraka. Itu juga menjadikan indikasi haram. Dalam kes khamar misalnya, ha, dia ada dua indikasi. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan. Itu indikasi pertama merupakan perbuatan yang kotor daripada perbuatan syaitan. Ya, itu menunjukkan haram. Sebab Allah labelkan itu perbuatan yang kotor, perbuatan syaitan. Nah, Fajitan ibu, itu indikasi yang jelas. Lah. Maka hendaklah kamu jauhi ya, daripada perkara-perkara tersebut. Jadi dua indikasi. Pertama, perkara yang kotor daripada perbuatan syaitan menunjukkan haram. Dan hendaklah kamu jauhi. Tapi tak ada kaedah mengatakan. Atarku, At semata-mata ditinggalkan menunjukkan haram ini, sembang kedai kopi lah sembang-sembang ha, bikin bimbang Oh kita kena ikut sunnah apa saja Nabi tak buat, kita tak usah duk buat tak ada kaedah hmm. itu bukan kaedah ilmiah itu hanya sembang-sembang kedai kopi saja secara ilmiahnya tidak demikian jadi jelaslah bahawa sesuatu perkara itu dilarang tidak boleh difahami daripada atarku At semata-mata maknanya tak boleh semata-mata Nabi SAW tak buat atau Salafus Salih tak buat, terus dikatakan haram tetapi ianya harus diambil daripada dalil lain yang menunjukkan larangannya. Jika tidak ada, maka ia tidak dilarang dengan dalil atarku sahaja. Jadi ini yang yang kita dah sebutkan tadi dalam Quran jelas wa manahakum anhu fantahu apa yang bagi dia larang kamu hendaklah kamu berhenti tidak Al-Quran tidak menyebut wama tarakahu fantahu apa yang baginda tak buat hendaklah kamu berhenti tidak hmm. Al-Imam Abu Sa'id Ibn Lub mengatakan fatarku laisa bimujibin li hukmin fi dhalikal matruk semata-mata Nabi SAW meninggalkan satu perbuatan tidak memastikan hukum pada perbuatan, pada perkara yang ditinggalkan itu illa jawazi tarki wa tifa al fihi. Bolehkan semata-mata menunjukkan boleh tinggal. Sebab Nabi tinggal. Ha, tak ada masalah kalau tak nak buat. Ha, itu. tu. Ha, maknanya kalau tak nak buat pemuta maulid tak ada masalah lah. Ha, tapi jangan pula menyebuk, me ah sesatkan, mengatakan orang buat tu tak ada faedah dan sebagainya. Jangan macam itu. Kamu tak nak buat, kamu pun pasal lah. Tak, tak ada pernah orang yang mengatakan wajib buat sambutan maulid. Kerana uh, semata-mata so, Nabi SAW meninggalkan itu tidak memastikan sesuatu hukum kecuali menunjukkan boleh kalau tak nak buat wa amma tahrim aw lusuku karahiyatin bil matruk fala ha, adapun nak kata haram atau nak katakan makruh semata-mata so ditinggalkan itu tidak wala siyama fi ma lahu aslun jumliyun mutaqarr mutaqarrarun mina mina syar'i kad du'a lebih-lebih lagi perkara yang memang ada punca secara umum dalam syarak seperti berdoa. Kan sekarang ni ada orang duk kecoh ni eh, tak boleh doa ramai-ramai Lepas mayang, Nabi tak buat. Ya. Jadi padahal berdoa itu kan dah ada suruhan ya. Ud'uuni astajib lakum. Dan ada galakan doa lepas mayang. Kerana antara yang yang dikatakan doa istijabah adalah pada, pada pada kita kata ju fil lain pada pertengahan malam itu ataupun pada penghujung malam itu dan juga duburok kulil mafruḍah atau maktubah pada selesai daripada sembahyang fardu. Nah jadi memang kita dikalakan doa dan kan tak tidak ditetapkan nah, mesti kena doa seorang-seorang atau mesti kena doa ramai-ramai. Jadi doa lepas solat ni terpulang. Nah, nak doa seorang-seorang tidak masalah, tidak dilarang dan uh, <coughs> nak doa uh, beramai-ramai juga tidak ada larangan. Ya. Ada yang bertanya tentang uh, kitab, eh, nama kitab ini ya. Eh, buku Panduan Berdebat Dengan Wahabi. Ujah Ahli Sunnah wa Jamaah. Ah. Yang menerbitkan ni Syabab Ahli Sunnah. Ada dicatat di bawah, di atas ni PDM. PDM. Publication. Baik. Beli kat mana saya tak pasti. Mungkin boleh cari dekat kedai buku ataupun kat Shopee. Boleh type. Jadi tak perlulah nak kecoh sangat. Orang tu nak doa, doa, awal tahun ke, doa akhir tahun ke, doa sepanjang tahun ke. Kerana itu telah terpayung dengan dalil yang umum. kecuali lah kalau dia buat doaan Ha, dia kata doa awal tahun macam ni, Rasulullah yang suruh baca. ataupun lafaz doa ni, Rasulullah yang ajar. Yang itu kan perlu kepada dalil. Kerana dia menisbahkan kepada Nabi SAW tapi kalau semata-mata di akhir tahun dia duduk berdoa minta mohon ampun dosa awal tahun dia berdoa minta Allah berlahara tak ada masalah. Karena itu masih terpayun dengan dalil yang umum. Tapi kalau tidak nak lakukan pun tidak masalah juga. Karena ia hanya menunjukkan tidak haram dan tidak juga wajib ya untuk melakukan perkara tadi. Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani Allah taala mengatakan dalam Syarhul Bukhari Nanti kitab Fathul Bari ya syarah secara syarah pada kepada Sahih bila menyebutkan qala ibnu battal fi'lu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila tajarrada anil qara ini wa kadza tarkuhu la yadullu ala wujubin wa tahrimin ha, ibnu battal mengatakan perbuatan nabi sallallahu alaihi wasallam apabila sunyi daripada indikasi ha, tidak ada apa-apa indikasi demikian apa yang nabi sallam tinggalkan tidak menunjukkan wajib atau haram ha, maknanya bila nabi sallam buat satu perkara tak ada indikasi adakah itu wajib, adakah itu apa. Ha, maka tidak memastikan bahawa wajib. Ha, tidak mesti Nabi buat je wajib. Ha, jenuh lah. Ha, kalau ha, macam tu, ya, Nabi SAW uh, ha, sembahyang tahajud sampai bengkak kaki. Kita pun wajib sangat tahajud sampai bengkak kaki. Ha, ni yang kadang, kadang orang wahabi pun semang derai. Oh, dia kata hadis sahih pun dah banyak. Tak teramal dia kata. Ha, nak pegang yang do'if. Lah, apa masalah? Yang sahih kita terima. Tapi kita tak mesti yang kita terima itu kita mampu amalkan. Kita terima hadis bahawa Nabi Wasallam solat malam sampai bengkak kaki. Tapi adakah kita mampu solat malam sampai bengkak kaki, solat terawih tu hak 20 pun hak nak diskaun jadi 8. Lagi nak tahajud sampai bengkak kaki, tak lah kot. Tapi tak berarti oleh kerana kamu tak mampu amal dengan sahih, kamu nak tolak yang daif. Daif tu ada peranan dia yang hadis yang daif tu peranan dia dalam bab fadail, kelebihan-kelebihan, dalam bab tarhib, menggalakkan, dalam bab tarhib, menggerunkan, dalam bab sirah dan sebagainya. Jadi bukan berarti, oh oleh kerana aku tak mampu nak amal yang sahih, maka aku tolak yang daif. Tak ada ulama-ulama hadis yang pegang macam itu. Yang sahih wajib kita terima, adapun mampu amal tak mampu amal itu cerita lain. Kita kita tidak boleh menolak yang sahih. Tetapi ketidakmampuan kita untuk beramal dengan isi kandungan hadis yang sahih tidak tidak menjustifikasikan kita itu uh, meninggalkan atau memperli atau memperlekehkan hadis yang do'if kerana hadis yang do'if ini masih lagi uh, ada kemungkinan ianya disabdakan oleh Nabi SAW ya, kerana keliru kalau menyamakan hadis sahih dengan eh, uh, hadis do'if dengan hadis palsu ya, kalau palsu memang kita tidak terima bila ulama-ulama hadis dah sepakat mengatakan itu hadis palsu maka kita memang menolak itu bukan hadis Nabi SAW kedua golongan wahabi sering mengatakan ketika melihat orang melakukan satu amalan perkara ini tak ada dalil ha, ah, dalil mana tadi dalil mana dalil time orang lah. Time dia minta dalil pun tak boleh bagi juga. <laughs> dia mengharamkan istirahat tu tanya bukan cari tanya orang calang-calang. Saya -calang. dah tanya orang yang suahibu samaha. Dia kata dalil banyak dia dah. Saya kata ada ke dalil haram istirahat dengan wali-wali sebab dia dah dia wali-wali dah mati ada ke dalil. Dia kata eh dalil banyak lah dalam Quran semua. Oh lagu tu kah? Bakmailah satu. Dah kata ada banyak. Bakmailah satu. Tak ada satu dalil keluar pun sampai habis mesyuarat sembangnya dalil tapi dalil tak ada pun. Ha. Jadi dia selalu cakapnya adalah perkara ini tidak ada dalil. Dia maksud tidak ada Al-Quran atau hadis khusus yang membincangkan tentang masalah tersebut. Tapi biasanya bukan tak ada dalil, Mereka yang tak faham dalil. Dalil ada. Contohlah ya. Ha. jangan kan kata perkara-perkara uh, yang sunat, perkara fardu boleh kepertikaikan. Ah ha. kan macam satu orang bila dia dia nak sembahyang fardu, lalu dia tak tak ada air untuk dia nak berwudu. Ya, tayamum lah. Masalahnya debu yang suci untuk dia tayamum pun tak ada. Jadi dia usahlah cari cari air, cari debu nak nak bersuci, nak solat. Tengok-tengok waktu dah sempit. Kalau dia masih tak solat, kira tak solat lah. Waktu dah nak habis. Maka di situ kata para alim ulama dia kena solat lah. Ha, dia solat. Tapi lepas tu kalau dia boleh bersuci, dia kodolah solat tadi. Ha, itu dipanggil solat untuk meraih waktu. Kerana waktu masih ada. <coughs> Lainlah kalau <coughs> orang tu dia uh, dah tak dah memang waktu dah habis. Ni waktu tu masih ada, dia masih boleh solat lagi. Jadi <coughs> ada orang komplain, dia kata mana ada dalil solat lain waktu ni. Ha, pasal kalau solat lain waktu ni sah ke tak sah kata dia. Ha, kalau tak sah buat, buat apa nak buat? Ha, kalau sah buat apa nak kena qada pula? Ha, ni jenis orang gagal, gagal faham tapi dia rasa dia hebat macam ulama-ulama dulu -ulama tak faham. Jadi dalil kenapa ulama suruh kita sembahyang juga walaupun tak tak suci kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda idza amartukum bi amrin fatu minhu mastata'tum. Itu dalil dia. Apabila <tuh> aku perintahkan kamu dengan satu perintah, lakukanlah perintah itu semampu kamu. Jadi Nabi SAW perintahkan kita solat dalam waktu menghadap kiblat, tutup aurat, suci daripada hadas. itu perintah Nabi. Tapi dalam keadaan orang tadi kan dia tak mampu nak bersuci. So, dalam dalam waktu dia masih mampu. Maka fa fa'alu minhu mastata'tum lakukanlah semampu kamu ialah sembahyang dalam waktu. Itu dalil kenapa dia sembahyang. Kerana beramal dengan perintah Nabi. Nabi suruh buat semampu dia. nak bersuci tak mampu lah. Air tak ada debu tak ada. Habis dah tu kenapa pula qadha? Sebab ada dalil menunjukkan bahawa solat tidak tidak dengan bersuci itu tidak sah. Habis tak sah kenapa buat? Kerana Nabi kata buat semampu kamu. <laughs> itu pun tak faham. Macam mana? Nak selalu cakap tak ada dalil, tak ada dalil. Padahal mereka yang tidak memahami dalil. Ha, beza ya. Tak ada dalil dengan tak faham dalil. Paling-paling boleh saja dia lebih tawadok. Dia kata saya tak tahu dalil dia. Itu ha, lebih tawadok lah. Tak tahu dalil lah. Saya tak tahu dalil dia. Tapi kalau dengan confident kata tak ada dalil sebenarnya banyak kes ada dalil cuma mereka tak faham hmm. jadi jawapan dalam kaedah usul fiq dijelaskan bahawa jika sebuah ayat Al-Quran atau hadis dengan keumuman yang mencakupi satu perkara maknanya ada dalil umum itu menunjukkan bahawa perkara tersebut masyarak dibolehkan oleh itu kemuman ayat atau hadis adalah dalil syar'i. I. Bukan kata tak ada dalil. Hal yang tak terima dalil umum. Antara dalil umum tersebut adalah seperti وَفْعَلُ الْقَيْرَ لَعَنْ لَكُمْ تُفْلِحُونَ Naklah kamu lakukan kebaikan, moga-moga kamu itu mendapat kejayaan. Jadi dalil umum digunakan untuk semua bahagian. Kaedah mengatakan al aamu yu'malu bihi fi jami'i Dalil yang umum tu diamalkan pada kesemua juzuk-juzuknya contoh ya. Antara yang dalil umum adalah inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. sesungguhnya Allah Taala dan para malaikat berselawat ke atas nabi, wahai orang beriman hendaklah kamu selawat dan salam ke atas baginda. Jadi umum selawat pagi, selawat, selawat petang, selawat, selawat malam, selawat, selawat seorang-seorang, selawat, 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 selawat selawat ramai-ramai pun selawat selawat dengan lafaz yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi selawat selawat dengan lafaz para sahabat selawat selawat dengan lafaz para, para ulama juga selawat selawat selang-selang tarawih juga adalah selawat selawat sebelum tarawih juga selawat jadi bila ada orang sensitif dia kata oh ni solat selang tarawih tak ada dalil ya kamu nak dalil macam mana kamu tu yang kena bawa dalil kerana dalil suruh selawat tu umum Mencakupilah orang tu selawat selang tarawih terpayung dengan dalil sebuah selawat. Jadi kamu yang nak kata oh selang tarawih tak ada selawat, kamu kena bawa dalil. Ha, mungkin dia pusing dia kata oh kami tak ada masalah kalau nak selawat selang tarawih pun. Masalah kami adalah mengkhususkan selawat selang tarawih tu yang tak ada dalil. Dalil mengkhususkan tu tak ada. Maka kita jawab kalau mengkhususkan kita bersetuju kena ada dalil. Sekarang ni yang dilakukan oleh masyarakat bukan mengkhususkan yang dilakukan oleh masyarakat adalah membiasakan diri mengkhususkan misalnya dia kata oh selang tarawih mesti kena selawat tak boleh buat benda lain khususnya kena mesti kena selawat ya eh, kita setuju mana dalil ha, ataupun kalau dia kata kalau nak selawat tak boleh time lain ha selain pada selawat dalam solat sekalilah nak selawat hanya selang tarawih yang boleh selawat time lain tak boleh selawat itu kan mesti ada dalil tapi sepanjang yang kita lihat tak adalah masyarakat kita sampai tak faham sampai macam tu Ramai je yang faham bahawa selawat ni bagus, nak amalkan tak nak amalkan pun tak apa. Ha, jadi tak ada masalah. Kalaulah ada yang silap faham, kita betulkan salah faham dia. Jangan kita larang amalan yang telah terpayung dengan dalil yang umum. Ini sangat bertentangan dengan kebiasaan sebahagian manusia. Kerana mereka tidak menganggap cukup dengan adanya sebagai dalil dalam satu masalah Uh, dalil umum dia tidak terima. Dia nak mesti uh, wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu selawat selang tarawih. Ha oh, tu baru dalil. lah macam tu bang. <hendaklah>, hendaklah kamu berdoa masa nak masa SPM. Makanya doa untuk anak-anak berjalan SPM tu bidah sesatlah. Mana ada dalil orang suruh doa sebelum periksa. Periksa pun tak ada zaman Nabi. Ha, macam tu teruklah. Tu dalil nak menang pilihan raya, doa menang pilihan raya lagilah. Tu bidah. Mana ada pilihan raya zaman Nabi? Lagilah doa nak menang pilihan raya. Nak suruh orang kafir pula menang tu, macam mana tu? Jadi, dia bukan begitu. Doa selawat, dia dah terpayung dengan dalil umum, maka boleh dilakukan pada bila-bila masa, dengan macam mana bilangan, seorang, seorang selawat boleh, ramai-ramai selawat pun boleh. Asalkan, dia punya bottom line nanti adalah, jangan sampai bercanggah dengan syarok. Jadi, kalau doa tu, walaupun secara umum dia disuruh, tapi kalau dia mendoakan kebinasaan buat umat Islam misalnya, mendoakan kemenangan buat orang kafir misalnya, itu jelas salah. Bukan kerana doanya itu salah, tapi kerana cara dia berdoa itu bercanggah dengan syariat. Baik. Hal ini meruntuhkan sebahagian besar dalil-dalil syar'i dan telah menyempitkan hukum dan membawa kepada bahawa syariat ini tidak lagi dapat memenuhi keperluan tentang hukum sesuatu masalah mengikut peredaran zaman. Nah, ha, jadi seolah-olahnya syariat ini untuk zaman awal je lah. Yang tak ada zaman awal haram semua. Ha, kesannya boleh membawa kepada syariat Islam akan dihina dan dipelikkan. Akhirnya okay, orang kata uh, syariat Islam tak relevan. Nah, ha, hanya relevan zaman Nabi. Ya. Zaman, zaman Nabi tak ada buat, kita tak boleh buat. Tak relevan, dia kata dia. Padahal, perhinaan terhadap syarikat Islam tu jelas merupakan kekufuran yang nyata. Sebab tu berlaku, ada tokoh-tokoh yang dulu strik Wahabi, dia akhirnya jadi murtad. Ha, jadi free thinker terus. Jadi liberal terus. Sebab dia tak, -tak tahan dengan kesempitan cara-cara pemikiran Wahabi tu. Ha, asalnya tu haram. Asalnya ni haram. Akhirnya, ah, susah lah macam ni. Ha, ini tak relevan agama macam ni. Padahal bukan salah agama salah corak orang tu memahami agama tu sehingga agama yang luas menjadi sempit. ibadah-ibadah uh, yang umum sampai di diharamkan. Memang saya ada tengok video-video uh, mantan Wahabi yang dah menolak Islam pula bukan uh, lagi apa itu berpegang dengan uh, Wahab dengan pemahaman Wahabi bahkan menolak Islam secara total kerana dia dah tak tahan dengan kejumudan, kebekuan, kesempitan fikrah yang ada dalam uh, fahaman uh, wahabi itu. Panjang lagi ni. Ketiga, keempat, sampai ke enam. Eh. Kita stopkan dahulu sebab kita ada lagi dua kitab yang kita akan baca insyaAllah. Uh, jadi tandalah eh, kawan-kawan yang ada kitab. Tanda di muka 119. Next insyaAllah kita akan sambung dengan poin yang ketiga tentang kekeliruan. Uh, golongan wahabi dalam masalah istimbat dan istidlal ya. Eh? Okey alhamdulillah selesai ya eh, tajuk uh, buku panduan berdebat dengan wahabi ni. Kita akan masuk ke kitab yang kedua. Uh, yang ini saya tak pasti mungkin ada sebut wahabi ke tak ada sebut wahabi bergantung jugalah apa kitab apa tajuk yang kita baca. Boleh kawan-kawan uh, di zoom uh, Type dekat ruangan chat kita akan baca kekeluaran umat ataupun 40 masalah agama. Kekeliruan umat P95. Eh. Jazakallah khairan. Baik, kita akan baca kitab yang kedua ni sebab kita bergilir. Yang tu yang saya kadang-kadang lupa yang mana satu yang geliran je. Ha, tapi geliran kita pada hari ini adalah uh, kekeliruan umat. Inilah jawapannya. Uh, susunan Al-Fadhil Ustaz Mahdi bin Haji Jol Hafizullah Ta'ala terbitan galeri ilmu. Sekarang dah ada cetakan baru, kulitnya warna hijau. Yang cetakan lama ni kulit warna orange. Dan ada lari juga pages dia tu. Saya tak pasti ya. Cetakan baru page berapa. Tapi kalau cetakan lama, adalah page 95. Hmm. Ada kaitan dengan wahabi. <laughs> sebab tauhid tiga. wahabi yang duk pertahankan tauhid tiga ni pasal dia bertasub dengan alamat Ibn Taimiyah. Ha, yang yang mempelopori yang mempopularkan tauhid tiga ni adalah Imam Ibn Taimiyah. tokoh eh, idola Wahabi. Ha, jadi yang mana sekali lagi yang sensitif tak boleh dengar orang sebut Wahabi menjadi ha, baran, jadi panas badan, ha, jadi mulut nak mencarut dan sebagainya tu dinasihatkan tunggu kitab yang ketiga nanti ya. Ha, yang ketiga tu insyaAllah Tenang-tenang saja, nasihat ahli nasihat agama, walwasoyah, imaniyah dan uh, kuasiat wasiat iman. Ya, tapi kalau yang ni masih ada kaitan dengan wahabi, iaitu fatwa lengkap tentang ta'id tiga. Daripada Darul Iftad Mishriyah, pusat fatwa Republik Mesir, me menerangkan uh, tentang uh, di manakah ta'id tiga itu yang benar dan yang manakah dalam ta'id tiga itu yang salah ya. Eh? ini penting ya? ha, jadi bukan semua yang dalam taktik tiga tu salah dan bukan juga semua dalam taktik tiga tu yang betul. Ha, ada yang betul yang wajib kita terima, ada yang batil, yang salah yang wajib kita tolak. Itu kita nak ambil daripada fatwa ni. Lima belas 96 ya. Ha, jadi saya de atas faktor menjimatkan masa Uh, saya akan terus baca dalam bahasa Melayu. Dia dia mulai dengan bahasa Arab sebenarnya. Saya akan saya akan tengok bahasa Arab tapi saya akan terus direct translation eh, ke bahasa Melayu. Soalan ya. Eh. Di sana ada seorang pemuda, hunaka syabbun fi ihda qura tu daripada situ. Hunaka syabbun fi ihda qura muhafazatil bahirati yakumu Takfiri kulli ahli alqaryah. Uh, ah, di sana ada seorang pemuda di salah sebuah kampung dalam daerah yang namanya Bahirah pemuda ini mengkafirkan semua orang kampung dia. Ha. Dengan hujah bahawa mereka itu bertawasul dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya tengok satu video tu bukan setakat orang kampung eh di, di, di kejadian ini di Mesir, ini di Arab Saudi. Ha. di Arab Saudi ini ada satu orang di interview dalam TV. Dia mengkafirkan semua orang orang Saudi. Dia kata semua orang di Arab Saudi itu kafir dia kata. Ha. kenapa? kerana membenarkan uh, makam Nabi SAW tu ada dalam masjid. Uh, habis dia kata, habis kalau semua orang kafir, siapa yang Islam? Dia seorang. Uh, ini pemikiran yang dah rosak. Eh. Dan ramai-ramai umat Nabi Muhammad SAW di Arab Saudi itu, dia kata dia seorang je yang beriman. Uh, orang lain dah jadi kafir kerana dia tidak mengalihkan uh, makam Nabi SAW daripada berada dalam masjid Nabawi, kata dia. Ini rosak otak dia. Uh. Tapi yang ni di Mesir ni tidaklah sampai seluruh rakyat Mesir itu dia kafir kan. Cuma dia kata orang kampung dia kafir lah. Kenapa? Kerana mereka ni bertawasul dengan Nabi SAW ketika berdoa. Yang misalnya dia berdoa, Ya Allah dengan kemuliaan Nabi Mu. Ha, jadi kafir kata dia. Dan mengambil berkat dengan menzarahi makam Sina Hussein. Ya. Ha, jadi gizarah makam cucu Nabi SAW ha, ambil berkat. Ha, kafir kata dia. Dan pemuda ini mendakwa bahawa setiap orang yang melakukan perbuatan tersebut tawasul, ambil berkat adalah orang musyrik. Yang mana orang musyrik ini dia hanya beriman dengan tauhid rububiyah sahaja. Tapi dia tidak beriman dengan tauhid uluhiyah. ini apa yang disebut oleh pemuda ni ah. Geng-geng ni kafir sebenarnya. Ha, mereka ni tauhid dia hanya setakat level rububiyah aja. Ha, tapi uluhiyah dia syirik. Maka dia tu kafir. Jadi soalan daripada pemuda ini Memangkah ada jenis-jenis tauhid? Ha. Ada ke pula rububiyah, uluhiyah macam tu? Dan soalan yang kedua, adakah orang musyrik mereka mengakui tauhid rububiyah? Ha. Dan yang ketiga, adakah bertawasul Nabi SAW mengambil berkat dengan berziarah ke makam-makam muhara -makam wali dianggap syirik sehingga mana yang didakwa oleh pemuda tersebut? Ya, jadi ada tiga soalan ya. Yang terbit daripada kejadian pemuda yang mengkafirkan seluruh orang kampung dia itu berlaku tiga soalan. Pertama, memang tauhid tu ada jenis-jenis dia ke? Ha, mana ada jenisnya rububiyah, ada jenisnya uluhiyah. Dan yang kedua, adakah orang orang musyrik sebenarnya mereka bertauhid rububiyah atau macam mana? Dan soalan yang ketiga, adakah bertawasul dengan Nabi SAW, Nabi SAW mengambil berkat dengan menzarahi makam orang-orang soleh, makam para wali itu adalah dianggap syirik? Nah ini tiga soalan. Lalu dijawab di eh oleh uh, pusat fatwa Mesir tu. Yang pertama kata mereka, kata uh, ahli jabatan kuasa fatwa, wajib kata seorang Islam itu bahawa dia itu berjaga-jaga daripada bermudah-mudahan, gopuh dalam mengkafirkan. Jangan. Uh, jangan asal kita nampak lain je terus kita kata dia kafir atau berbeza pandangan pendirian dengan kita je terus kita kata dia kafir jangan wajib kita jauhi kenapa supaya dia tidak terjerumus di atas amaran yang telah disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi amaran la yarmi rajulun rajulan bil fisqi wa la yarmihi bil kufri illa taddat alaihi illa yakun sahibuhu kazalika tidaklah menuduh seorang lelaki kepada seorang lelaki yang lain dengan tuduhan fasik dan tidaklah menuduh seorang lelaki orang lelaki yang lain dengan tuduhan kufur. Kecuali berpatah balik tuduhan tersebut kepada orang yang menuduh. Sekiranya yang dituduh itu tidak demikian. Ha, jadi itu risiko. Eh? Ha, tak kenapa nak gopoh-gopoh mengkafikan umat Nabi SAW? Alaihi ya. Wasallam. Tak habis-habis lagi babi masuk mengacau. Eh? masa debat dengan Ustaz Saman tak baca buku lepas debat baru nak baca buku apa tu bang kamu ni mudah terpedaya dengan apa ni seni debat seni debat sama ali tu banyak pun belit dia buku yang dia kata tak baca tu bukan buku tentang wahabi kita debat tentang wahabi jadi permainan persepsi lah kalau nak faham tengok balik rakaman tu ada dibentangkan kesalahan-kesalahan wahabi satu pun tak berjaya dijawab oleh Ustaz Saman Ali tajuk debat tu Wahabi adalah aliran Al-Sunnah wa Jamaah ataupun aliran sesat. Jadi kami dah bawa bukti-bukti bahawa Wahabi adalah aliran sesat dan itu gagal dibantah ya oleh Ustaz Saman Ali. Ha, cuma dia berjaya divert attention kepada isu Ibn Tumat. Ha, jadi Ibn Tumat itu bukan Wahabi. Tak relevan pun. Ha, jadi kalau nak seronok dengan isu tu silakanlah ha, nak nak ber merasakan saksaman alim, menang silakan, itu bukan tujuan kita berdebat, tujuan kita nak faham bahawa habib adalah aliran sesat bukan aliran, -aliran sunnah wajah maaf ah. sekejap ya macam mana cara nak block geng-geng dia mengganggu ada ha, block, confirm selesai Ada kita. tak Biasa jugak dia Tak biasa lagi Saya bulat Okay Muhammad bin Abdul Wahab ikut mazhab Hambali tak betul. Nama Abdul Wahab ia ya, ikut uh, mazhab Hambali tu Abdul Wahab ya. Abdul Wahab ayah beliau memang ulama mazhab Hambali tapi Muhammad bin Abdul Wahab ni dia bawa fahaman dia sendiri yang bercanggah dengan pegangan uh, ahli sunnah wal jamaah. Uh, yang itu bukan Hambali ya. Uh. Walaupun memang yang dominan pada masa itu, di, bahkan sampai sekarang pun adalah Mazhab ad Hambali. Tetapi penolakan ulama terhadap Mahathir wahhab itu bukan isu itu, ha, isu pendirian beliau yang ekstrim sehingga membawa kepada mengkafirkan ha, umat Islam. Ha, jadi ya, ini yang yang di apa, yang di yang di yang ditolak oleh ulama pada zaman tersebut uh, bukan isu mazhab at hambali atau tidak uh, tapi isu pemikiran ekstrem ya, yang dibawa oleh pengasas wahabi uh, baik jadi antaranya puncanya di sinilah uh, puncanya dalam mereka ini uh, mengimplementasikan konsep tauhid tiga ini uh, secara yang yang batil eh. uh, nanti kita akan lihat bagaimana uh, pusat fatwa Mesir ini menerangkan uh, tentang tauhid tiga ini. Uh, jadi pertama dia bagi amaran umum dahulu, uh, jangan mudah mengkafirkan uh, orang Islam yang lain kerana itu akan berpatah balik tuduhan itu kepada orang yang menuduh hadis sahih dari Imam Bukhari dan juga riwayat yang lain daripada had hadis Abu Zar radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kafara rajulu akhahu faqad ba'a biha ahaduhuma apabila seorang itu mengkafirkan saudaranya ini yang banyak dilakukan oleh golongan wahabi ya bahkan ini terbukti dalam kitab-kitab tulisan ulama mereka jangankan kata orang awam seperti kita ini. bahkan ulama-ulama yang yang hebat imam-imam ya. uh, ahli sunah wal jamaah dikafirkan ha jadi uh, ini bahaya kerana amaran daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila seorang lelaki itu dia mengkafirkan saudara seagamanya maka telah jatuh tuduhan kafir itu salah seorang Maknanya kalau memang betul uh, orang itu kafir, okey. Tapi kalau tak betul, uh, maka pada ketika itu tuduhan kafir itu uh, kembali ya, kepada orang yang yang menuduh. Kemudian uh, sabda Nabi SAW lagi, laknul mukmini kaqatlihi. Uh, melaknat orang mukmin tu seolah-olah membunuh dia wa man rama mu'minan bi kufrin fahuwa ka qatlihi rawahul bukhari dabar siapa yang menuduh orang beriman itu kafir saya sendiri dituduh oleh penyokong wahabi kafir semata-mata menerangkan hukum istighasah jadi ada satu orang memakai nama Abu Khuzaimah mungkin nama samaran lah dalam facebook dia kata jelas dia kata lelaki ini telah kafir murtad syirik Haram sembahyang di belakang dia Dan kalau dia sembelih binatang Binatang itu menjadi bangkai Ini contoh eh, kesan uh, ekstrim Fahaman Wahabi Yang tak faham dia backup lah eh, Macam juhalat-juhalat yang datang komen berapa -berapa ni, Dia tak faham isu Kenapa uh, kita terangkan Dia hanya nampak Bila kita sebut Wahabi dia nampak Saman Ali eh, Dia nampak Dr. Razaiimi Dia nampak Dr. Mazar Itu yang dia nampak Padahal mereka pun tak mengaku Wahabi yang nama-nama yang kita sebutkan tadi tak setahu saya tak ada pun yang mengaku wahabi pun. Nah, ha, tapi yang yang ditrigger oleh orang-orang ni bila kita sebut wahabi ya, itu yang dia bayangkan. Itu yang dia petik nama Saban Ali apa sebagainya. Padahal isu ni lebih besar daripada beberapa orang ni. Ha, ini isu yang sudah ratusan tahun uh, di melanda umat Islam dan mendatangkan uh, satu fitnah, eh, musibah kepada kesatuan umat Islam. Ini penyakit dari barah dari dalam ni eh, yang merosakkan kesatuan umat Islam adalah salah satunya adalah fahaman Wahabi ini. Ha, lalu diterangkan di sini membahagikan tauhid kepada uluhiyah dan rububiyah. Pertama kena terima itu adalah pembahagian yang direka-reka yang tidak ada di zaman salafus soleh. Zaman salafus soleh eh, tidak membahagikan tauhid sebagaimana yang dilakukan oleh alimah ibn Tamiyah. Uh, ini pembahagian yang baru Dan awal-awal orang yang mengadakannya adalah uh, Syekh Ibn Tamiyah Ini mengikut pendapat yang masyur Ada juga yang melihat Ada sebelum daripada beliau Tokoh-tokoh yang menggunakan istilah uh, Uluhiyah, Rububiyah ini Tetapi kalau kita kaji Tidak uh, implementasinya tidak seteruk Sebagaimana yang diimplementkan oleh alimah Ibn Tamiyah dan pengikut-pengikut beliau Dalam bab ini ya Ha, mungkin istilah tu pernah digunakan sebelum daripada Alimah Ibn Tamiyah sendiri. Tapi yang masyhurnya beliau adalah orang yang awal-awal uh, mempelopori ya, uh, Tauhid Tiga ini. Kemudian, orang lain menyambut uh, apa yang beliau bawa ini. Dan kesimpulan dan pendapat beliau dalam perkara itu adalah Rububiyah itu adalah mengesahkan Allah pada perbuatan Allah. Dan Uluhiyah adalah mengesahkan Allah dengan perbuatan hamba. Ha, ini tak ada masalah Setakat itu, tidak ada masalah ya. Iaitu, uh, Tauhid Rububiyah Mengisahkan Allah pada perbuatan Allah Maknanya, tidak ada yang berbuat sesuatu Secara hakikat, ya, tidak ada yang Menghidupkan, mematikan, menciptakan Mentadbir alam semesta Memberi rezeki, menyembuhkan penyakit Kecuali Allah uh, Mengisahkan Allah pada perbuatan Allah Dan ini benar, <coughs> cuma dalam Tauhid Suat 20, dia tidak panggil Tauhid Rububiyah, dia panggil Wahdaniyatul Af'an wahdaniatul af'al keesaan pada perbuatan tapi tak ada masalah lah berbeza istilah tidak ada masalah tapi dia ada masalah lain selepas itu ya sebenarnya setakat mengatakan mengesakan Allah dengan perbuatan Allah ni tidak masalah dan tauhid uluhiyah adalah mengesakan Allah dengan perbuatan hamba yakni hamba itu menyembah hanya kepada Allah hamba tidak menyembah kepada selain daripada Allah itu tauhid uluhiyah itu benar Memang kita tak boleh menyembah kepada selain daripada Allah. Wajib kita menyembah Allah sahaja. Dan beliau mengatakan bahawa kedua-duanya apabila berhimpun maka berpisah dan apabila berpisah maka berhimpun. Apa maksud tu? Maksudnya kalau disebut sama-sama membawa makna yang berbeza. Ha, tapi kalau disebut asing-asing, rububiyah tu lah uluhiyah, uluhiyah tu lah rububiyah. Ha, itu maksud beliau. Dan percakapan ini, setakat ini, kata uh, lojena Fatwa Mesir, tak ada masalah kecuali dia melampau kepada mendakwa bahawa tauhid rububiyah semata-mata tidak memadai ber pada beriman dan dia mendakwa kononnya orang musyrik juga bertauhid dengan tauhid rububiyah yang ini yang ditolak kerana sebenarnya bila orang itu bertauhid secara rububiyah dia memang meyakini bahawa hanya Allah yang menjadikan menciptakan menghidupkan mematikan dia tidak akan menyembah kepada selain daripada Allah bila dia ada menyembah kepada selain daripada Allah itu menunjukkan dia meyakini bahawa selain daripada Allah itu ada sifat rububiyah boleh mendatangkan manfaat mudarat maka dia sembah ha, nah, maka ini yang yang salah eh mendakwa kononnya orang musyrikin ada tauhid rububiyah tak betul orang musyrik dia musyrik dia memang menganggap me, bahawa selain daripada Allah itu boleh mendatangkan manfaat dan mudarat ya. jadi eh, tak betul dakwaan seperti ini tidak betul dan dakwaan yang lebih parah lagi bahawa ramai daripada kalangan umat Islam, daripada kalangan ahli kalam dan lainnya, kata mereka hanya bertahid rububiah sahaja tetapi uluhiyahnya tidak ada. Ini sebenarnya sudah pergi pada mengkafirkan. Dan pandangan atau dakwaan kononnya tahid rububiah itu tidak memadai pada beriman, ini adalah pandangan yang bid'ah yang bercanggah dengan ijma' orang Islam sebelum pada Ibn Tamiyah. Ha, sebelum daripada Ibn Ta, uh, Taimiyah uh, tidak uh, apa tu sebelum daripada Ibn Taimiyah tidak ada yang mendakwa sebegitu yang mendakwa kononnya orang musyrik bertahid dengan tahid rububiyah tidak ada ha, ini hanya salah faham terhadap ayat suci al-Quran misalnya Allah telah berfirman wala insa'al tahum man khalaqas samaa'a wal arda wasakhkhara asy-syamsa wal qamara la Allah. Dan miskinnya kalau kamu tanya siapa yang ciptakan langit dan bumi, siapa yang pusingkan matahari dan bulan, nescaya mereka akan jawab Allah. Ha, jadi disalahfahami ayat itu sebagai dalil menunjukkan bahawa orang musyrik juga bertauhid tidak. Semata-mata mereka mengaku Allah ciptakan langit dan bumi tidak berarti mereka tidak syirik. Mereka masih mensyirikkan sebab itu di hujung ayat itu ada sambungannya fa anna yufakun Lalu selepas mereka dah mengakui, ke manakah mereka dipalingkan? Ia kepada kesyirikan. Dan bahkan bercanggah dengan kalam Ibn Tamiyah sendiri. jadi, alamat Ibn Tamiyah ini, walaupun beliau orang alim, tapi beliau agak terkenal mempunyai pandangan atau perkataan yang saling bercanggah antara satu sama lain. Maknanya perkataan beliau dalam kitab ini bercanggah dengan perkataan beliau dalam kitab lain. Pendiam beliau dalam isu ini bercanggah dengan pendiam beliau dalam isu lain. Contohnya di sini. Kalau dikatakan bahawa orang-orang musyrik hanya bertahid rububiyah, tidak ada uluhiyah, bagi kita tidak. Orang musyrik dulu tak ada. Tahid rububiyah tidak ada, tahid uluhiyah juga tidak ada. Maka ini bercanggah dengan kalam Lima Ibn Temah sendiri yang mana beliau mengatakan bahawa tahid uluhiyah itu Mengandungi tahid rububiyah Dan bahawa tahid rububiyah itu Memastikan adanya tahid uluhiyah Jadi kalau ada talazum Maka kalau terbatal salah satu Terbatal yang satu lagi, itu pegangan alih sunnah wa jamaah Kalau memang orang itu musyrik uh, Dari segi uluhiyah, mana uluhiyah uh, Rububiyah juga musyrik Kalau orang itu memang bertauhid Rububiyahnya, maka Uluhiyahnya juga bertauhid kerana ini sifat benda yang talazum yang ada kaitan melazimi satu sama lain. Fa inna butlan lazim ya dulu ala butlanil malzum. Kerana kalau terbatal yang melazimi maka terbatal yang dilazimi. Kalaulah orang musyrik itu dia tidak mengakui tauhid uluhiyah maka tidak sah kita itu mendakwa bahawa mereka masih mengaku tauhid uluhiyah tak boleh. The fact that dia tauhid uluhiyah dia syirik di sebelah daripada Allah berarti rububiyah dia juga syirik. Dan apabila sah kita mengatakan orang Islam itu bertahid rububiyah, maka tidak boleh lagi kita mendakwa bahawa mereka kufur dari segi uluhiyah. Ini tak benar. Bila dia sudah mengisahkan Allah sebagai satu-satunya Tuhan yang menciptakan dan segala-galanya, maka tidak mungkin dia akan menyembah kepada selain daripada Allah Subhanahu SWT. Hmm. Jadi, walaupun Alim Ibn Tamih orang yang alim, tidak dinafikan beliau orang yang berilmu, tapi ditekankan di sini oleh uh, apa tu pesak fatwa Mesir ni wa anna kulla ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yutraku ila nabi sallallahu ha, jadi uh, kalam ini adalah kalam yang yang batil yang tidak ada dalil dan setiap orang boleh diterima pandangannya atau ditolak kecuali nabi sallallahu jadi al-maimi tamih bukan nabi walaupun ada kala wahabi melayan fatwa fatwa ibn tamih ni seolah-olahnya maksum ya ha, tetapi hakikatnya beliau bukan nabi yang mana yang benar daripada beliau diterima yang mana salah yang batil yang rosak daripada beliau itu wajib ditolak jadi kita berhentikan setakat itu uh, untuk kitab yang kedua ini ya uh, Kita akan sambung nanti insyaAllah di muka surat 103 ya, boleh tandakan kawan. -kawan. Iaitu tentang ayat muhkamat dan mutasyabihat. Ya, tentang ayat yang muhkamat dan yang mutasyabihat. Baik, kita tutup dengan uh, yang terakhir dalam tempoh mungkin lima minit. Macam itu. Uh, atau sepuluh minit. Ya. Iaitu uh, kitab Nasuh Diniyah Wal Basayat Limaniyah. Lili Imam Al-Habib Abdullah bin Ayyub Al-Haddad Bismillah, Alhamdulillah, Wassalatu Wassalam Ala Rasulillah, Allahumma Ati nufusana taqwaha wa zakkiha Anta khair man zakkaha Anta waliyuha wa maulaha Qala Asy-Syaikhul Mu'allif Almarhum Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad rahimallahu taala wa nafa'na bihi wa biul, wa nafa'na Allahu bihi wa bi ulumihi fid amin. At-tahziru min tarki hadhihi syairati hmm. Amaran daripada kita meninggalkan eh, syairah ini bercerita tentang kepentingan amar ma'ruf nahi mungkar ya. Ha, jadi menceritakan tentang kebatilan ajaran sesat seperti ajaran syiah, ajaran liberal dan juga ajaran wahabi itu termasuk amal makruh nahi mungkar. Jadi orang yang datang troll, yang datang perli, yang datang istihza, yang datang bermain-main, memperolok-olokkan, mereka termasuk daripada golongan yang mengganggu aktiviti amal makruh nahi mungkar ini. Ya, itu so, terpulanglah ya mereka tanggunglah ya akibat daripada perbuatan mereka. Cuma kita nak terangkan Uh, bukan hanya ama makruf suruh orang buat baik sembahyang uh, berjemaah penuh di masjid sembahyang subuh macam sembahyang jemaah tapi nahi mungkar mencegah orang daripada berpegang dengan akidah yang batil kefahaman yang salah juga termasuk dalam kewajipan wa <tul> balaghana anna Allah taala azza baqriatan fiha 18000 a'maluhum ka'malil anbiya' wa anna hum kanu la yadhribuna la yaghdhabuna lillah telah sampai kepada kami perkhabaran bahawa Allah Ta'ala pernah mengazab satu desa yang ada 18,000 ribu orang penduduk Yang amalan mereka tu amal soleh. Seumpama amalan para Nabi. Mana nak ceritanya amalan, amalan soleh lah orang kampung tu. Kecuali mereka ni tak pernah marah kerana Allah. Mana kalau dia amal soleh. Tapi kalau orang buat jahat pun dia biar. Ha, jadi tak betul lah orang yang kata. Oh, Ustaz tak payahlah sebut wahabi. Wahabi, wahabi tu batil. Jadi kita kena terangkan. Ha, syiah tu batil, kita kena sebut. Kebatilan syiah. Liberal tu batil, kita kena sebut. Walaupun kita buat baik, tapi kalau kita tidak pernah marah kerana Allah Ta'ala. Kita bukan marah kerana nafsu. kita marah ni kerana benda ni, benda yang merosakkan agama Allah. Ha, jadi orang kampung ni tak pernah marah kerana Allah, maka Allah azab mereka. Fakat tabaya nawat tadaha anal amra bil ma'ruf wa nahya 'anil la rukhsata li ahadin fi tarkihima inal qurrati wal imkan Maka telah jelas dan terang benderang bahawa menyuruh dengan yang makruf dan mencegah daripada yang mungkar itu tidak diberi keringanan kepada sesiapa pun untuk meninggalkannya ketika mana dia mampu dan boleh melakukannya. Wa annaman adza adzalika wa tasahala fihi fa huwa mutabahin bihaqqillah. Dan bahawasanya barang siapa yang meletakkan, jadi yani merendahkan dan bermudah-mudah maka ini orang yang cuai pada hak Allah Taala wa ghairu mu'azzimin li hurmatihi li hurmatihi kama yang dan orang ini tidak mengagungkan uh, kehormatan perkara-perkara uh, yang di ditetapkan oleh Allah Taala itu sebagai mana yang sepatutnya dia ni orang yang memandang remeh kepada ketetapan Allah Taala wa qad da'fa imanuhu wa qalla sebenarnya imannya telah menjadi lemah dan menjadi kurang minallahi khaufuhu wa hayahuhu dan menjadi kurang rasa takut dan malu kepada Allah Taala. Nah, orang yang masih ada rasa takut, yang masih ada rasa malu kepada Allah, dia tidak akan meninggalkan kewajipan al-amru bil ma'ruf wa nah munkar walaupun disakiti, walaupun dikata di nista, walaupun diperli, walaupun difitnah, walaupun bahkan di zaman-zaman dahulu kita baca bagaimana yang amam ma'ruf munkar bahkan dibunuh oleh orang yang tidak suka kepada dakwah mereka tetap wajib dijalankan. Fa in kana sukutuhu rabbatan dunia dunya Kalaulah dia diam tu kerana dia teringin nak dapat habuan dunia. Wa tama'an fil jahi wal mal dan dia tu gairah nak dapatkan kemegahan dan juga harta benda. Wa yakhsha annahu idza amara aw nahaha manzilatuhu. Dan dia bimbang kalau dia menyuruh dengan yang makruf atau dia mencegah daripada yang mungkar, maka nanti jatuhlah pangkat kedudukan dia. Wada da'u indaman amarahu aw nahahu. Maka nanti demahlah kedudukan kemuliaan dia di sisi orang yang dia suruh buat baik tadi di sisi orang yang dia larang daripada buat maksiat buat kejahatan tadi minal usati wal zalamah daripada kalangan ahli maksiat dan juga ahli zalim wa qad azuma ismuhu kalau macam tu lagi besarlah dosa dia ha, kalau yang tinggal amat pun hemukan ni semata-mata tinggal saja sudah berdosa. Ini dia tinggal tu kerana dia nak dapat habuan dunia. Eh, dia takut nanti hilang glamour, jatuh pangkat dan sebagainya. Eh, maka besar dosa dia. Wa ta'arrada bi sukutihi li sukti rabbih wa maqtihi. Dan dia terdedah dengan sebab dia diam tadi kepada murka dan dan azab Allah Subhanahu Ta'ala. Wa amma idza sakata 'anil amri wal nahyi li ilmihi annahu yahsulu lahu idza amara au nahaa makruhun fi nafsihi aw malihi faqad yajuz lahu sukut idza tahaqqaqa dzalika adapun dia diam tu daripada menyuruh dengan makruf dan dia diam daripada mencegah dengan yang mungkar kerana dia tahu bahawa kalau dia buat disuruh dengan makruf dan mungkar nanti akan berlaku satu perkara yang buruk kepada dia ha, mungkin dia akan dibunuh diseksa hartanya akan dirampas maka ketika itu bolehlah untuk dia diam itu pun kalau kemungkinan besar itu akan berlaku bukan hanya satu apa remote possibility tidak tapi memang boleh katakan hampir pasti akan berlaku begitu wa kana makruhu ladhi yahsul lahu shadidan wa lahu waqa'an zahir wa lahu zahirun itu kalalah perkara yang dibimbangi itu memang parahlah memang sukar nak ditanggung dan memang jelas berlaku ya yang sebelum ni pun macam itulah orang aman orang hai mungka misalnya dibunuh orang aman orang hai mungka misalnya di diseksa misalnya Walau amara wa naham adhalika, kana lahu ajrun azim. Walaupun diberi keringanan, dia meninggalkan tadi atas sebab mutarat yang akan menimpa. Tapi kalau dia beranikan juga diri dia, dia buat juga amal ma'ruh naik mungkar, mengambil risiko, maka baginya pahala yang agung, yang besar. Wa thawabun jazil, dan pahala yang banyak, yang berpanjangan. Wa kana dhalika minhu dalilan ala mahabbatillah wa itharihi ala nafsihi dan itu menjadi bukti bahawa dia benar-benar kasih kepada Allah dan dia melebihkan urusan Allah berbanding diri dia sendiri wa ala nihayatil hirsi ala nusrati dan itu menunjukkan betapa dia itu bersungguh-sungguh untuk membantu agamanya kama qala ta'ala sebagaimana firman Allah ta'ala amrul bi ma'ruf uh, umur bi ma'ruf wanha anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmil umur Nah, ini atas Allah Taala ceritakan atas lisan uh, Luqman pesanan Luqman al-Hakim kepada anak dia wa'mur bil ma'ruf hendaklah kamu suruh dengan yang ma'ruf yang baik wanha 'anil munkar dan cegah daripada yang munkar nah, bila dah amat marah yang munkar macam-macam musibahlah kena wasbil alama asabaka dan bersabarlah atas apa musibah yang nanti akan menimpa kamu inna dhalika min azmil umur itulah termasuk daripada uh, keazaman yang kuat ya untuk mempertahankan ya, kebenaran. <Selas> Wa ahsana ke hal hal abdi idza duriba aw hubisa aw shudima bisababi qiyamhi bihuquqi rabbih. Betapa eloklah hal keadaan seorang hamba apa apabila dia dipukul atau dipenjarakan atau dicaci maki. Semua ini adalah kerana dia mempertahankan hak Tuhannya. Bukan kerana dia buat jenayah. Bukan kerana dia buat kesalahan. Bukan. Tapi semata-mata kerana dia mempertahankan uh, hak Allah Ta'ala. Maka dia dilakukan demikian. Itu adalah satu keadaan yang elok. Wa amarahu bita'atihi wa nahyu an ma'asyatihi. Yang mana dia menyuruh untuk taat kepada Allah dan mencegah orang daripada maksiat kepada Allah dari kada Abu wal Mursalin, wal Aulia Iwas Solihin, wal Ulama Al Amilin, kama huwaman kulun fi akbarihim wa ma'rufan ansyarihim wa asarihim. Dan itulah jalan caranya para Nabi dan para Rasul, para Wali dan orang soleh dan ulama-ulama yang beramal sebagaimana yang diriwayatkan dalam perkhabaran mereka dan sedia maklum dalam sirah perjalanan hidup mereka. Wala khaira fil jumni wad-dhafi al Aini Min Nusratid Din Wa Mujahadah zolimin Wal Fasikin Liradihim Ila Ta'atillahi Rabbil Alamin Dan tidak ada sebarang kebaikan pada sikap penakut dan lemah yang keduanya menghalang daripada seorang itu membantu agama Allah yang menghalang daripada dia itu bermujahadah untuk melawan orang-orang yang zalim dan fasik supaya mereka itu kembali taat kepada Allah Rabbul Alamin Wallahu'alam InsyaAllah kita akan sambung uh, dalam kuliah akan datang di muka surat 265 uh, dengan ayat fa'inal innal qadaba lillah wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma syarah sudurana wa asin akhlaqana wa azim ujurana wa nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nata'adha bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa, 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 wa rabbil alamin amin ya rabbal alamin wal afu minkum